dalam WhatsApp, dia ada berwhatsApp dengan saya, memberitahu dia nak menggugurkan kandungan. Jadi saya buat report polis covering lah daripada pihak Hafiz lah, pihak saya. Jadi tahu-tahu dia dah gugur. Pelakon Hafiz Rosdi mendakwa isterinya iaitu Nurul Syuhada Mat Syukri tidak mengalami keguguran, sebaliknya memilih untuk menggugurkan kandungan anak ketiga mereka yang baru memasuki usia 14 minggu. Hafiz ketika ditemui di Mahkamah Rendah Syariah Shah Alam Selangor pada pagi Selasa 9 Mei, mendakwa Syuhada ada menghantar mesej memaklumkan dia hamil dan mahu menggugurkan kandungan tersebut. Alamak, betul ke tu? Ha, kita dengar sendiri pendedahan Hafiz ini. Dia meminta duit dah daripada saya pas keguguran. Jadi saya tak tahu, dia tak ada bukti receipt, dia tak ada bukti hospital. Jadi saya kena tahu. Jadi dah buat dua kali polis report. Saya tidak bersetuju dia untuk menggugurkan. Maksudnya Hafiz ada cuba menghalang dia untuk daripada menghalang dia. Saya dah pun cakap jangan gugurkan. Jagalah baik-baik. Saya akan bertanggungjawab. Tapi jadi sebaliknya lah. Menghalang tu melalui panggilan telefon ke WhatsApp? Masa dia bagi tahu saya, dia kita telah menulis kepada peguam dia serta merta selepas Hafiz terima WhatsApp tentang hasrat dan gugur tu. Okey, selepas tu Hafiz buat laporan polis pertama. Okey, mengatakan bahawa dia telah terima mesej daripada isteri dia dan dia sama sekali tidak bersetuju lah dengan cadangan isteri dia untuk menggugurkan anak tersebut. Sebelum raya itu. So kita bertindak serta-merta. Arahan Hafiz adalah untuk kita inform peguam dia pada hari yang sama. Saya rasa sehari sebelum kita bercuti raya lah. So pada kita tulis dan kita letak atas rekod bahawa anak peguam kami sama sekali tidak bersetuju. Okey. Selepas tu dapat berita berkenaan dengan dia dah keguguran. Jadi beliau terperanjat lah. You know, macam koinsiden ke atau tidak kan. So kita, dia buat satu lagi report polis mengatakan ini adalah satu kesalahan jenayah. Kalau melakukan keguguran, miscarriage dengan sengaja kan. Jadi ini adalah satu kesalahan jenayah. Jadi kita nak pihak polis siasat lah. Hafiz ada kontak lagi tak lepas berita keguguran tu keluar lah? Tak ada. Sedikit mengenai kehamilan, ketika tahu isteri hamil tu apa komen Hafiz? Apa yang Hafiz rasa? Hafiz dapat tahu tu dari mana, apa semua? Text message dia hantar. Dia hantar mesej. Minta izin daripada dia. Dia hantar WhatsApp, dia cakap dia hamil dan dia minta gugur kan lah. Dia inform hamil dan terus minta nak gugur dengan kandungan. Kita ada semua text. Dia bagi tahu sebab tak kenapa dia nak gugurkan? Panjang tu sebab dia. Salah satunya, mungkin boleh kongsi? Dia kata, fokus hidup baru dia. Dia kata dua pun macam nak mati, nak belah tambah tiga. Sekarang kita tak boleh terima lah. So sebab kita bagi instruction. So we wrote to the lawyer the same day dia dapat message. Dia dah bagi date kan, nak gugur on the 8th. Pada 8 hari bulan. Dia dah fix a date to gugur. Sekarang ni tiba-tiba pula ada miscarriage. So kita pun rasa suspicious lah.